Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Tahir bin Jannah, Premium Branch Tone Plus daripada Tawau Sabah. Okey, sekarang ni saya dalam perjalanan ke Lahad Datu, lebih kurang 2 jam perjalanan daripada Tawau. Okey, dari saya ingin berkongsi kenapa saya memilih Tone Plus sebagai satu kerjaya. Ya, satu kerjaya, bukan satu perniagaan main-main ataupun satu perniagaan sambilan. Saya buat Tone Plus ni saya anggap dia satu kerjaya yang hebat. Okey, ada beberapa faktor yang saya lihat ataupun menjadi saya punya kekuatan untuk buat Tone Plus ini. Yang ada 4 P sebenarnya. P yang pertama adalah pengurusan ataupun pentadbiran. Perlu kita lihat satu company yang hebat ni ditadbir oleh satu pengurusan yang hebat. Dalam Tone Plus ini sebenarnya diurus oleh dua company yang hebat, iaitu Tone Group dan Tune Group. Okey, dua company hebat ni sebenarnya mempunyai track record yang hebat dalam pengurusan lebih kurang 5 tahun. Jadi hal ini membuat saya lebih yakin benda ni untuk lebih bertahan lama. Sebab kebanyakannya bisnes yang kita lakukan dulu, kebanyakannya kegagalannya berpunca daripada pengurusan yang lemah. Ada satu, biasalah yang memang kita sendiri, kita tanya diri kita sendiri berapa banyak perniagaan yang kita telah buat dulu. Kebanyakannya perniagaan itu telah hilang, ataupun company tipu. Maksudnya pengurusan tidak telus, pengurusan penipuan itu biasalah. Terutama lagi dalam Malaysia ni, sehingga sampai satu tahap bila orang sebut networking, orang lari. Sebab apa? Kebanyakannya kena tipu oleh pihak pengurusan. Jadi penting sangat untuk kita tahu siapa yang urus perniagaan ini. Bagi saya, Tone Group satu company yang hebat, yang telah melahirkan ramai jutawan dan melahirkan ramai income yang mencecah 6 angka sebulan, 5 angka sebulan. Jadi dia satu track record yang hebat yang kita boleh yakin untuk berpaut lebih lama. Okey, itu yang P yang pertama, pengurusan atau pentadbiran. Yang kedua yang paling penting adalah produk. Sebab asas kepada perniagaan, kita perlu ada produk. Okey, produk kita ni berbentuk servis maya. Kita tidak boleh pegang. Mana SIM card boleh pegang lah, tapi talian mana kita boleh pegang kan. Okey, jadi bagi saya, bahagian produk ini, produk kita ni pertama bersifat keperluan. Okey, bila sebut keperluan, maksudnya orang sentiasa gunakan. Sebagai contoh, anda mungkin sedang lihat video ini, anda sedang gunakan handphone. Jadi bayangkan betapa pentingnya pengaruh handphone kita pada masa kini. Kalau kita bangun pagi, kita bukan cari brus gigi yang pertama, kita buka handphone terus. Kita tidur pun begitu, benda yang sama. Sebelum tidur, kita buka handphone dulu yang pertama. Mungkin orang kata makanan, ya makanan keperluan, betul keperluan. Tapi mungkin kalau kita tanya diri kita sendiri, berapa kali paling banyak sehari kita makan? Kalau makan nasi paling kuat pun 3 kali makan, atau 4 kali lah kalau ada kenduri. Okey, tapi handphone, adakah 3-4 kali sehari kita pakai? Tidak kan? Sampai satu tahap mungkin kita punya handphone lowbat, kita charge lagi power bank. Maksudnya betul-betul keperluan. Okey, lagi satu, kalau kita nak tengok keperluan benda ni, handphone ni, kalau tahun 2000 yang dulu, 15 tahun yang dulu, orang yang pakai handphone adalah boleh dikatakan orang yang luar biasa. Maksudnya dia ada handphone. Kita pun kalau jumpa orang dia, wah dia ada handphone. Mungkin zaman tu 3310 Nokia. Tapi sekarang kalau kita jumpa orang, kita minta nombor telefon, dia kata, saya tidak ada nombor telefon, saya tidak ada handphone. Terbalik, sekarang dia yang luar biasa. Orang yang pakai handphone dulu, dia luar biasa. Sekarang kalau dia tidak pakai handphone, dia yang luar biasa. Jadi sekarang ni, zaman telekomunikasi ni adalah satu ledakan industri yang amat dahsyat pada zaman sekarang. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia sebenarnya membuat peraturan umur yang 12 tahun ke atas saja boleh memiliki SIM card, boleh mendaftar. MyKid tidak boleh. Maksudnya dia berstatus MyCard baru boleh, ataupun password. Tapi kalau kita balik rumah, kita punya adik, kita punya anak yang di bawah umur 12 tahun, semuanya hebat-hebat pakai handphone. Kadang-kadang kita punya handphone tu penuh dengan apps game, tiba-tiba ada, walaupun kita tidak install. Maksudnya mereka lebih explore benda ni. Jadi dia satu benda yang
masa sekarang dan masa akan datang mempunyai masa depan yang cerah. Siapa yang masuk industri telekomunikasi. Itu yang kedua, produk. Di samping dia punya benefit seperti yang ditawarkan oleh Tune Group, seperti insurans 100,000 untuk kemalangan, kan? Yang kedua, diskaun Tune Hotel. Yang ketiga, kita dapat data free, kita dapat kredit free, okay? Dan banyak lagi lah yang ditawarkan oleh Tune Group. Okay. P yang ketiga, yang tadi pertama pengurusan, yang kedua tadi adalah produk, yang ketiga adalah pelan pemasaran. P yang ketiga adalah pelan pemasaran. Okey, sebenarnya bila kita dalam perniagaan ni, kita memang melibatkan untung, betul, untung dan rugi. Tapi dalam perniagaan ni tidak ada istilah rugi. Sebab kita menikmati commission. Okey, kita tidak mengeluarkan kos, tapi kita menikmati commission apabila berlaku jualan. Okey, pelan pemasaran ni perlu kita belajar. Adakah pelan pemasaran kita ini bersifat pasif ataupun aktif, ataupun bersifat sampai satu tahap nanti commission kita hilang. Ini yang perlu kita penting, perlu kita tahu. Perlu kita belajar, study dalam-dalam sedikit mengenai pelan pemasaran. Sebab kita mau buat bisnes ni bukan bisnes 1-2 tahun. Kita mau buat ni mungkin 10, 20, 30 tahun akan, sehingga begitu, sehingga handphone tidak digunakan lagi, ataupun sehinggalah sampai satu tahap yang yalah orang kata sampai bila orang guna handphone. Maksudnya selama-lamanya lah kalau boleh. Okey. Jadi jangan nampak benda ni setakat 1-2 tahun saja. Jadi kita kena fikir, adakah pelan pemasaran kita yang kita buat sekarang ni menjamin pendapatan kita yang lebih stabil untuk masa yang tempoh jangka masa yang panjang. Okey. Untuk pelan pemasaran Tone Plus ini, saya lihat dia satu yang agak menarik, yang sangat menarik, yang tidak saya pernah jumpa dalam mana-mana network marketing yang saya jumpa ini. Dia bagi commission kita lifetime. Lifetime dengan persen yang tertentu. Sebagai contoh, saya menjual SIM card kepada Abu. Abu ni berstatus normal member dan saya berstatus premium branch lah. Contoh kita ambil yang real situation. Okey, bila saya menaja dia sebagai pengguna Tone Plus, setiap kali dia top up, company akan bagi saya commission sebanyak 17% sehingga selagi dia top up di mana-mana sahaja dia berada, bila dan berapa kredit dia top up, itu terpulang daripada dia. Maksudnya commission yang saya terima daripada dia tidak mempunyai satu tempo yang terbatas. Maksudnya mungkin 1-2 bulan sahaja. Tapi dalam Tone Plus, sehingga mana dia gunakan. Jadi kalaulah dia gunakan handphone tu untuk 20 tahun, maksudnya saya menikmati commission tu selama 20 tahun. Ini yang menarik dalam Tone Plus. Dia lifetime, dia punya commission dia bukan 1, 2, 3 bulan, tapi lifetime. Yang kedua, dalam Tone Plus ni, dia ada satu commission yang menarik. Dia panggil group overriding. Group overriding ni senang saja. Okay, semua SIM card yang kita supply, walaupun bukan kita yang taja, termasuk yang kita taja ataupun yang bukan kita taja, dan SIM card itu sebenarnya kita yang supply, kita mempunyai commission juga. Okey, untuk premium branch, commission company bagi 6%. Jadi bila saya jual dengan Abu tadi, SIM card tadi adalah SIM card saya. Jadi saya berhak menerima 6%. 6% ini pun di lock sehingga bila-bila. Jadi saya dapat 17% plus 6% bersamaan 23%. Jadi saya menerima 23% ini sehingga manapun Abu ini pakai Tone Plus, SIM card ini. Jadi ini yang menarik dalam Tone Plus, menjadikan income kita bersifat lebih pasif dan lebih, dia tidak jatuh lah untuk dalam tempoh jangka masa yang panjang pun income kita tidak jatuh kerana kita mempunyai sistem lock. Tapi benda ni kita perlu duduk meja, sembang-sembang dengan upline, dengan leader untuk belajar, barulah kita lebih jelas. Yang keempat, yang pertama tadi saya ulang, pengurusan. Yang kedua, P yang adalah produk. Yang ketiga adalah P pelan pemasaran.
Yang kelima, yang keempat, yang paling penting adalah passive income. Ini yang saya nampak, passive income. Apa maksud passive? Passive ni adalah lawan kepada aktif. Passive ni maksudnya walaupun kita tidur, walaupun kita buat kerja benda yang lain, tidak berniaga, tapi kita masih menjana pendapatan. Okey. Ini yang banyak ramai bilioner kata dalam internet. Kalau kita boleh Google, mereka kata kalau selagi kita tidak mempunyai Warren Buffett lah yang saya ingat, Warren Buffett mengatakan selagi kita tidak menjana pendapatan ketika tidur, selagi itu kita akan kerja sampai mati. Okey. Jadi maksudnya betapa pentingnya passive income ni. Okey, passive income ni sebenarnya kita perlu lakukan pada peringkat permulaan saja, dan sehingga satu tahap apabila selesai kerja itu, pendapatan pun datang secara automatik, secara pasif, walaupun kita sedang cuti, sakit, ataupun mungkin kita pasti kita akan meninggal, tapi kita masih mampu menjana pendapatan. Inilah yang dikatakan passive income. Dalam Tonplus ni dia mempunyai satu plan bagaimana pendapatan kita berbentuk pasif. Sebab kita menjual SIM card ini, kita supply SIM card ini dengan kawan kita hanya sekali. Mungkin kita sembang dengan dia 20-30 minit dan dia bersetuju. Tapi selepas dia bersetuju menggunakan, dia layan diri, dia self service, dia pandai top up sendiri kan, dia pandai habiskan kredit itu sendiri, dah habis dia top up lagi. Maksudnya kita tidak perlu manage dengan dia lagi. Maksudnya dia dah pandai self service, dia pandai buat. Kalau kita berniaga restoran, mana mungkin kita suruh customer kita masuk ke dapur, pergi okey, mau makan nasi goreng kampung, okey, masuk sendiri ke dapur masak. Maksudnya itu aktif. Maksudnya kita kena masak, barulah customer tu. Okey, jadi kalau kita berniaga restoran ataupun apa-apa perniagaan lah yang kita terpaksa turun padang untuk menghasilkan sales itu, maksudnya itu masih active income. Tapi dalam Tonplus, kedai-kedai handphone yang berlambak di luar sana, secara online ada, offline seperti Maybank to You, CIMB Click, membantu kita untuk melakukan jualan. Maksudnya kita tidak perlu buka kedai top up untuk menikmati komisen top up ini. Jadi semua kedai top up ibarat kita punya kedai top up. Kita ada share di situ apabila kita punya customer, kita punya kumpulan top up di kedai, mana-mana kedai di Malaysia, tak kisahlah online atau offline, kita tetap menikmati komisen. Inilah yang menyebabkan dalam Tonplus ini kita mampu menjana pendapatan pasif. Okey, bagi diri saya sendiri, saya sudah lakukan Tonplus ini masuk 2 tahun. 1 tahun Januari nanti genap 2 tahun saya buat Tonplus. Dalam tempoh lebih kurang 700 hari dalam Tonplus ni, saya belum pernah tidak menikmati komisen dalam 1 hari. Okey, jadi itulah 4 P yang saya nampak dalam Tonplus ni. Yang pertama tadi, dia mempunyai pengurusan yang hebat. Yang kedua, mempunyai produk yang hebat. Yang ketiga, plan pemasaran yang hebat. Dan yang keempat, pendapatan yang berbentuk pasif. Jadi bila keempat-empat ni hebat, sebenarnya kita tidak perlu jadi hebat, sebab kita sudah berada di satu kenderaan yang sangat hebat. Jadi bagi saya Tonplus ni adalah satu kenderaan untuk kita mencapai satu kebebasan masa dan kebebasan keuangan. Sebab sebenarnya dalam Tonplus ni sebenarnya kita tidak perlu lagi susah payah untuk buat satu perniagaan yang hebat, sebab semua sudah tersedia. Okey, untuk buat benda ni sangat susah untuk kita buat. Jadi kita tidak perlu susahkan diri untuk buat perniagaan yang sehebat ini, sebab dia sudah ada. Jadi yang paling senang adalah kita ikut saja apa yang sudah dibuat oleh Tonplus. Jadi bagi saya akan terus buat Tonplus ni, buat sampai bila-bila, sebab saya tidak jumpa lagi perniagaan yang sehebat ini. Okey, untuk anda semua di sana, untuk Kaizen Group khususnya, saya harap buat benda ni serius. Mungkin pada peringkat permulaan anda belum dapat lakukan benda ini secara serius, mungkin kekangan masa ataupun belum nampak
perniagaan ini dengan lebih jelas. Tapi apapun, semua proses pembelajaran mengambil masa. Oke, bagi peluang dengan diri kita untuk buat Tom Plus ini 2 tahun. Kalau tak berjaya, tinggalkan. Tapi bagi peluang, ruang 2 tahun bagi saya. Bagi kepada diri anda sendiri 2 tahun sudah cukup untuk kita nilai perniagaan ini sejauh mana dia bagus atau tidak. Jangan bagi masa dengan kita 1-2 bulan terus mengundur diri. Jadi banyak belajarlah. Itu kunci kejayaan dalam mana-mana bidang pun. Kita perlu belajar, perlu ada ilmu. Oke, assalamualaikum dan selamat maju jaya. Assalamualaikum.